نبدأ إن شاء الله مجلسنا اليوم بمباشرة أم الفرقان الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم زدنا علما نافعا وارزقنا فهما واسعا رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وهل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا اللهم زدنا علما نافعا وارزقنا فهما واسعا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين من رب العالمين شكرك هذا الله سبحانه وتعالى atas nikmat daripada Allah kita sampailah masuk ke nisfu Syaban. Hari ini bersamaan dengan 15 Syaban maka berbaki 14 lah ya. Ya 14 hari lagi untuk kita masuk ke bulan Ramadan, bulan yang kita tunggu. Seronok eh jadi umat Islam. Setiap setahun tu dia ada dia punya apa kegembiraan dia. Ha. Yang dia tunggu yang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila Allah susu begitu cantik, jadi setiap hari kita, ya, setiap minggu kan, dia ada ada plot tau. Ha, ada apa okey. Ni semangat ni hari ni apa? Hari Jumaat kan. Nak baca surah Al-Kahfi. Kan? Hari ni bersamaan malam tadi, ya, bersamaan dengan 15 Nisfu Syaban 15 Syaban, ni 10 Syaban. Jadi kita ada program kita yang tersendiri. Seronok so, kita sentiasa dimotivasikan untuk memperbanyakkan ibadah. Itu tak? Uh, ha, tak adalah mandum je kan. Ini semalam dah baca kan. Nak baca apa pula hari ni. Tak, hari ni semangat lagi. Yang malam tadi semangat ni. Kerana amalan kita yang diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita uh, minta Ya, minta macam-macam lah Antara yang utama yang kita minta dalam kehidupan kita yang dijaga keimanan kita sampai sampai akhirat biar dalam sentiasa iman yang kuat minta rezeki ni ya, minta umur panjang dalam kebaikan so kita optimis itu dibina dengan apa yang Allah programkan di dalam susunan waktu ya dalam masa setahun dan ya, dalam masa seminggu dalam masa sebulan itu motivasi untuk kita terus uh, momentum ya momentum kita terus kekal nak cari yang lebih baik lagi baik lagi baik dan syukur banyak-banyak hari ini uh, kita pun mendengar beberapa sahabat-sahabat yang sama ada yang kita kenali ataupun kita tak kenali bila Syakban Ramai orang meninggal kan? Uh, ha. doktor, eh bukan doktor. Ustaz ni, ni Azizan kan? Uh, ha. Ui saya suka dengar dia tarano. Kecil-kecil dulu tengok TV kan. Dia tarano. Lepas tu dengar pula suara dia dekat Aikim uh, kan. Tak sangka ya. itu yang Allah tetapkan untuk uh, seseorang ni ada dia punya ajal. Ajal tu maksudnya tempoh lah. Tempoh tertentu maka لا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون tidak di cepat ataupun dilambatkan walaupun satu satu saat tidak mungkin akan berlaku penangguhan ataupun ke, di, dipercepatkan. Jadi hari ini kita sama-sama doa kan? Allahumma barik lana fi sya'ban ya Allah berkatilah kami sedang berada dalam Syaban ini wa balighna Ramadan jangan jangan lupa baca doa Ya Allah sampaikanlah kami. Jadi bila kita dengar kematian-kematian yang berlaku di sekeliling kita, kita kata bukan senang nak masuk dalam Ramadan. Bukan senang. Sesuatu yang yang rezeki, ya, hadiah daripada Allah. Jadi sekarang ni adalah waktu untuk kita menuju kepada Ramadan. Kita dah mula untuk melakukan persiapan-persiapan. Ya dengan persiapan ilmu, dengan persiapan spiritual, ya kita dah boleh warm it up dari sudut puasa, kita dah boleh warm it up dari sudut uh, mengaji, ya sebab nanti kita nak khatam, kita nak tadarus, ya kita nak tadabur dalam bulan Ramadan. Uh, kita dah boleh memperbanyakkan uh, istighfar kita Mudah-mudahan kita masuk ke dalam bulan Ramadan Dalam keadaan dosa kita terampun InsyaAllah jadi insya Allah hari ini kita nak sambung Hari tu kita dah bincang Tentang bagaimana Orang bukan Islam uh, Dia tolong eh? ha, Dia bukan Islam Tapi tiba-tiba dia pula tolong uh, Dia tolong defend lah uh, Pada dia lah yeah. Kenapa pula umat Islam ni kena bagai tuduh yeah. ya? Bukan ke ini menghalang uh, Kebebasan seorang wanita Jadi di, dijawablah oleh Syekh uh, Syekh Rawi dengan hujah akliyah ataupun hujah akalnya berserta dengan hujah uh, dini, hujah agamanya lah. Ya. Jadi hari ini kita dah habis dah bab tu. Sekarang ini dia masuk baru masuk kepada apakah syarat dan juga hukum-hukum hijab. Ya. Apakah syarat dan hukum-hukum hijab. Ramai orang berhijab tapi hijabnya makin lama makin nampak leher dengan atas nama apa tebun ni nama dia tebun ni makin lama nampak leh ataupun uh, makin lama makin makin singkat tapi namanya hijab juga jadi ada tak syarat-syarat berhijab ni yang sepatutnya kita ikut ataupun ikut kita lah asalkan pakai tutup rambut tu settle baik kalau kita tengok dekat dalam لسان شاهني إن أحكام الحجاب لا تثمر ثمرتها ولا أعطت نتيجتها الطيبة في المجتمع الإسلامي في الماضي إلا لأن الناس في ذلك المجتمع قد آمنوا بالله ربا وَبِالْإِسْلَامِ دينا وبمحمد نبيا ورسولا دابلك وين له لو mereka tidak begitu apa ya kita kata cakna sangatlah tentang hukum hijab ni. Kenapa dia mereka tidak cakna? Tak ada pun orang tulis kat situ pakai tudung kena begini. Bagaimana syarat-syarat pakai tudung? Kerana secara umumnya bila umat Islam dia tahu dia tu Islam, dia nak keluar rumah mesti dia capai tudung tu tak? Ini iman yang ada di dalam hati umat Islam pada masa dahulu. Dia tahu bila Allah kata kena tutup aurat, dia tak persoal dah apa dalilnya. Sekarang ni kan zaman kebat, betul tak? Si Aminah berjalan pergi ke pasar. Aminah pergi ke pasar membeli 10 biji apple. Siapakah Mastura? <laughs> kita cakap mana ada nama Mastura daripada awal lah. Itu kebat ibu-ibu. Mana tak anak-anak gitu -anak stres. Kan? Kebat punya cerita sampai dia menghasilkan kadang-kadang anak-anak ini ataupun individu ini tentang agama pun dia nak tunggu dalil baru dia nak Beriman ataupun nak ikut Apa benda yang dia dah akan buat kalau dia tak nampak dalil ni, ni macam tak kuat ni, tak kata ni tak wajib ni, sunat-sunat. Ha. Ataupun ni adat je ni, adat ni. Bukan Islam suruh pun. Ha. Dia mesti nak tengok dari mana logik akan rasional perkara tersebut. Maka ini berbeza. Generasi itu berbeza. Dan kadang-kadang pada waktu ini, kata Syekh, وَكَفَرُوا بِكُلِّ أَرْبَابِ الْأَرْضِ hatta أَشْرَبُوا فِي قُلُوبِهِمْ ruhul islam wa maqasidihi wa ghayatun wa ahdafihi al samia wa asbahat tasawuratihim wa ma'ayirihi wa maqasihim islamiyyah al mahdha sehingga mereka ini tak tak ada rasa syak pun apa sahaja yang datang daripada Islam ruh Islam yang datang daripada suatu perkara yang matlamat Islam Ya, apa dia matlamat Islam ataupun disebut sebagai maqasid syara'iyah di dalam Islam ini mereka tidak mempersoalkan langsung kerana mereka amat yakin dengan apa yang mereka anuti Aman billah wa rasulih aku telah beriman kepada Allah dan rasul maka apa sahaja semua mereka akan akan ikuti famayuridullah wa rasulih ويؤثرانه ويفضلانه وما وما يقرأ وما يقرؤونه للناس في دنياهم إنما هو الحق المبين الذي لا ريب فيه يتمسكون بكل قوة ويتمثلون في حياتهم مهما كانت تصويرهم وغيرهم مختلفة. أبو سادي الله نا. من pada zaman itu. Apa sahaja yang Allah nak dan Rasul nak, apa sahaja yang baik untuk agama, apa sahaja yang diberitahu dalam Al-Quran, semua ini menyebabkan mereka terus beramal tanpa ada apa? La raiba fihi. Iaitu tidak ada sedikit pun syakwa sangka. Ragu-ragu. Tak ada. Dia terus je buat. Ha. Kan sekarang kan ada orang kata kan baca Yasin tu ada dalil ke tak kan? Yang tiga kali baca tu kan? Ha. Rasanya zaman-zaman dulu tak ada pun yang mempertikaikan. Ha. Tapi baca Yasin malam Jumaat, baca Yasin tiga kali malam Nisfu Syakban, ada macam-macam. Sebenarnya kalau tak ada pun terpulanglah ayat Quran kan? Tak ada masalah untuk kita baca 10 kali ke 20 kali ke tidak ada masalah untuk kita beramal dengan apa yang ada. Maka mereka apa yang ada pada generasi dahulu, dia tidak ada syak. Dia akan pegang seolah-olah pegang yang kukuh tu sampai tak terlepas pun daripada tangan mereka. Apa-apa berkait dengan agama, berkait dengan yang mereka faham tentang agama. فالمسلم. هكا؟ سوره مسلم يتلقى امر ربه ورسوله ويتحرك به توا، ويمضي في سبيله جدا حاسما لا يهمه ما عليه هذه الكتل البشريه التائهه الضاله الذاهبه ان حقيقتها وان مصيرتها الاسواد. مكريكتو Maka seorang Muslim sepatutnya melihat apa sahaja yang Allah perintahkan, apa sahaja yang Nabi suruh, maka dia akan berjalan di atasnya dengan rasa dengan rasa ketinggian. Pernah tak kita buat sesuatu amalan sunnah tersebut dan kita buat tu dalam keadaan yang bangga, bangga, bangga. Kerana yang kita buat tu adalah syiar Islam. Ini yang sepatutnya yang perlu ada dalam diri kita. Ya, bukan rasa macam eh, malunya contoh lain kita pergi negara ataupun kita pergi uh, Bukit Bintang lah. Sekarang ni mungkin tak ramai lagi uh, pelancong kan? Sekejap lagi satu hari berlampak ramai balik lah kot. Ya? Pelancong ramai balik. Kita pergi negara, pergi negara. Pergi Bukit Bintang tu pun kita rasa macam apa eh, macam mana eh Kalau kita pakai uh, yang hitam semua kan uh, Ataupun kita pakai tudung Pakai niqab uh, Orang pandang kita pelik Tapi kita rasa apa Kita rasa macam aku aku orang yang pelik ke Ataupun kita rasa bangga Tak kala ada suatu perkara yang uh, besar Ataupun orang ramai buat benda batil Dan kita membawa sunnah Tak kala kita bawa sunnah tu Perasaan kita Kita rasa kita sedang membanggakan agama kita. Membanggakan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh itulah suatu benda yang dituntut kepada seorang Islam. Hadza huwa imanul al asil alladhi alladhi khalata bashash qulub ar ra'i al awwal min al mu'minin. Inilah iman orang dahulu. Yang mana dia ada dalam hati orang-orang yang terawal yang masuk Islam Ay, asyik, -asyik ter asyik terbuat ke ke bawah je dia kena naik atas balik eh tepi pula okey okey huwa allazi dafa'a nisa'ul ansar an yuknam an yub an yakumna fawran sima'ul qawlihil haq subhanahu wa ta'ala Sahabat-sahabat nak tahu apa yang berlaku tak kala Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan surah An-Nur ayat 31 apa yang orang Ansar perempuan-perempuan Ansar terus lakukan. Tak kala dibacakan ayat wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina illa li bu'ulatihinna sampailah akhir ayat. Ayat berkaitan dengan hijab. Apa yang perempuan-perempuan ansar buat? Kuatnya iman mereka sehingga mereka mengoyakkan kain mereka untuk mereka tutup rambut mereka dengan kain mereka. Masa itu dia pun tak ready lah, tak ada lah tudung. Tudung apa? Yang glamour sekarang? Oh, tak lupa pula sebab dah lama tak beli tudung hijab apa? galeria. Yang murah sikit ya. Hijab Galeria. Eh tudung dak. Eh dak. RM300 a sekeping. Memang tak belilah aku. Ya. <laughs> eh. uh, tudung ah uh, tudung azura kan? Cotton tudung okay. Jadi masa tu tak ada. Tak ada tudung lagi. Bila turun ayat hijab mereka sanggup mencari apa yang ada, kain yang ada untuk mereka ambil dan tutup rambut mereka. Tak tanya nak tutup macam mana, betul tak? Tak ha, takat mana ni nak tutup ni, tak. Tapi kerana apa? Iman yang asal. Sebab tu yang paling besar sebenarnya bila kita duduk di zaman ini kita kan hari Jumaat kita baca surah Al-Kahfi Antara yang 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 saya rasa uh, utama untuk kita sentiasa ingatkan secara mingguan kita ialah bagaimana uh, pemuda al kahfi tadi dia duduk di dalam zaman fitnah zaman yang mana kerajaan ataupun pemimpinnya tak suka kan untuk mereka ini menjadi orang yang beriman kepada Allah itu fitnah yang berlaku. Maka apa yang mereka mereka lakukan apabila duduk dalam zaman yang sangat mencengkam keimanan mereka, mereka menyelamatkan diri mereka, menyelamatkan iman mereka. Dan kita pun duduk dalam zaman ini. Zaman yang mana hari ini orang semua tak bicara sangat tentang iman. Orang bicara tentang apa yang banyak kalau baca kat soal kabar tu semua material betul tak? Bincang tentang ekonomi, bincang tentang teknologi, bincang tentang politik. Ada tak yang bincang tentang keimanan? Adalah satu segmen, namanya segmen agama. Yang segmen agama pun oh macam-macam unsur ada kan. Ha dia adalah seorang yang ha, mungkinlah akademik ke kadang-kadang dia pun syiah, ha, ha, macam-macam ya dalam dalam setiap agama tu pun ada macam-macam dalam sikit saja itu pun duk bergaduh ha antara usat-usat duk bergaduh jadi tang mana yang nak bincang tentang keimanan ni bila yang nak bincang tentang keimanan maka sahabat-sahabat inilah fitnah yang berlaku pada hari ini kita duduk zaman ni kena bawa lari diri kita supaya selamat iman diri bahawa lagi lagi pada apa bukan secara fizikal seperti mana yang dituntut kepada ashabul kahfi tapi kita larikan kita kata kita blok kita masukkan diri kita di dalam gua secara maknawi bukan secara fizikal tapi secara maknawi pening ibu-ibu apa tang tang tangmo tangmonida ha artis ya thailand eh Ustaz Kazim dah tegur dah kan. Ustaz Kazim kata, ya ampun pergi sibuk. Hantar Tang, Tang Monida tu, kenapa? Tu tak ada kerja lain nak bincang, tak ada isu lain ke? Bincang pasal kat Long 7 dia pun sibuk mengata, sama lah mengata semua engkau lebih kurang jugalah kita bincang tentang tentang aib orang tentang benda yang tak sudah bila kita nak bincang tentang Bagaimana cara untuk menambah takwa keimanan? Jadi asingkan diri kita secara maknawi. Jangan sibuk dengan benda-benda yang melakukan yang membuang eh, masa kita akhirnya iman kita tak terjaga. Kalau kita fokus jaga iman kita fokus hari ini yang paling utama dalam keluarga kita Ramadan kali ini bagaimana nak tambah iman dan takwa kita dalam ahli keluarga kita. Apa yang boleh tambah iman dan takwa? Apa yang boleh membawa sedikit kalau tak dapat banyak pun Ramadhan itu boleh menambah sedikit takutnya kita kepada Allah. Bukan sahaja nak nak kurangkan berat badan, bukan sahaja nak bersedia untuk pergi bazar Ramadhan seono kan? Oh, dah dah, dah bincang kan dengan suami pasal Ramadan mana yang nak pergi sini sedap barang kita kena pergi ni kan. Ini ya Allah luas kan. Yang dia beli balik sama juga roti john juga. Tapi dia punya nafsu tu kan. Dia punya kehendak tu ah itu. Mana di mana yang kita boleh tambah keimanan pada diri kita. Dan masalah hijab yang kita bincang hari ini juga Kesan Kenapa orang pakai hijab hanya untuk uh, bercantik-cantik? Pakai hijab hanya kerana trend. Nah, kan, ramai artis pakai hijab kerana trend. Oh, ada pula yang pakai hijab sebab nak jual hijab. Betul tak? Ha. Lepas tu, lepas habis jual hijab tu, buka balik. Ataupun nak jadi, nak trending, nak buat isu. Kan? Akhirnya naiklah rating nama tu. Maka orang pun panggil berlakon. Ha. Ini antara perkara-perkara yang, yang salah. Tak betul. Hijab kita bukan kerana siapa-siapa. Bukan kerana apa-apa hijab kita. Kerana iman kita pada Allah keimanan itu yang sangat mahal. Kalau kita settle bab iman, insya Allah perkara-perkara yang lain ya, akan boleh diuruskan. Yakumna min murutihinna, fayashqnaha, wya'tjarna bia hatta jinna fi salatil ghada, wa wakannaha ruusuhum gharban. Dia kata apa? Apa yang uh, wanita-wanita ansar ni lakukan bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam baca saja ayat ini mereka pun kelangkabut mencari kain-kain dan menguyakkan kain-kain tadi sehingga bila sahaja azan zuhur ya yeah, dilaungkan dan mereka salat dalam keadaan kepala mereka ni dah macam berbungkuk-bungkuk dah berbelit-belit dah sebab apa tak tanya pun dulu macam mana nak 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 pakai ni rambut tu macam mana nak di nak dibalut ke nak di mana tapi sebab dia tahu ini ayat wajib hijab kerana iman tersebut dia pun gulung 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 sampai jadi macam macam something wrong lah macam tu kan tapi inilah keimanan yang ada pada diri mereka walizalika athannat alayhinna umul mu'minin aisyah radhiyallahu ta'ala anha sebab itu sahabat-sahabat sayyidatina aisyah Ummul Mukminin dia puji wanita-wanita Ansar. Orang Ansar dia duduk kat mana? Kita nak jumpa kalau pergi Mekah, jumpa tak orang Ansar? Tak pernah cari ya? Ah, uh, orang, orang, orang orang perempuan pakai orang Arab kan. Ni wanita Ansar kan? Anta nisa'ul Ansar. Dekat Mekah ke kat Madinah ibu-ibu? Nak cari orang Ansar kat mana? Mekah ke Madinah? Orang oh, tak tahulah ya. Google dululah kan orang wanita asal di mana. Kita ingat baliklah hijrah Nabi tu kan. Hijrah Nabi, orang yang di Mekah ni dipanggil sebagai Muha muhajirin. Maksudnya mereka ni asal penduduk Mekah. Dan Nabi SAW mempersaudarakan di antara muhajirin dan al-ansar. Ansar ialah penduduk asal Madinah. Ada lagi. Dan kalau hari ni, Yeah. Kalau macam suami saya Dia, dia, dia boleh bercakap Arab kan Dia akan cakap Bila bila jumpa dengan orang ansar tu Mereka akan Sangat seronok Sebab mereka Dipuji oleh Nabi SAW Orang ansar ni Mereka punya sayang kat Nabi Ya Allah Satu hari lepas dah buka kota Mekah Nabi, -nabi dah buka kota Mekah Jadi Nabi ni kan, Sebelum tu memang, memang Nabi adalah penduduk asal Kota Mekah bila dah dapat buka, Nabi pun dah ada ada kuasa di kota Mekah, orang Ansar kata, habislah kita. Mesti Nabi dah nak balik dah ke Madinah. Betul tak? Ni kampung Nabi. Tapi Nabi kata, apa yang kamu sangka terhadap diri aku? Kami sangka benda yang sangat logik, Ya Rasulullah. Kami rasa kamu mesti takkan balik lagi. Tapi Nabi pujuk. Nabi kata, salah tanggapan kamu itu, wahai Ansar. Sesungguhnya untung kamu kerana aku ini memang negara aku tapi aku akan bersama dengan kamu wahai orang ansar kerana kamulah yang banyak menolong aku. Waktu Nabi susah siapa tolong Nabi? Orang ansar. Itu orang lelaki ansar. Sampai ke mereka ini Allah Allah uji mereka. Kadang-kadang mereka tak dapat ghanimah, harta rampasan yang sama banyak dengan orang-orang mualaf yang baru masuk. Yang baru masuk Islam dapat banyak orang ansar tak dapat banyak. Mereka pun tak puas hati lah kan. Awak kami dapat sikit. Mereka pun cakap-cakap. Nabi kata, kamu nak kamu nak apa lagi? Orang asal mereka tadi yang mu'alaf tadi baru masuk Islam kan. Ramai yang baru masuk Islam. Mereka pun berjihad. Mereka ini iman mereka sangat rapuh. Jadi Nabi kena bagi banyak supaya mereka ni kuat. Supaya mereka ni kekuatan mereka tu boleh bantu mereka untuk kekal dalam Islam. Dalam iman. Tapi kamu orang ansar. Kamu ni kalau aku tak bagi apa pun kamu akan kuat keimanan kamu kepada kepada Allah dan Rasul. Jadi Nabi puji kamu ni punya mertapat bukan sama macam orang lain. Allah puji, Nabi puji orang Ansar ini keimanan mereka dan wanita-wanita mereka tengok subhanallah kuatnya ya bila dapat sahaja perintah daripada Allah terus sahaja mereka mengoyakkan kain-kain untuk menutup kepala mereka. Okey itu itu pujian Sayyidatina Aisyah kepada wanita Ansar. Falam tata'allal ayyu minhum bil khawf min adh-dhihab anaqah aw qaswatul harr saifan. Yugang tak pula cari alasan. Madinah ni kalau musim panas panas ibu-ibu kan. Lebih panas pada Malaysia. Mereka tak pula kata, eh, kita ni kalau pakai tudung ni, eh, boleh tahan ke? Kan? Panas ni. Macam tu. Dia orang tak cari alasan mereka terus sahaja melakukan perkara tersebut wa kun yaishna fil baladil jafash syadidah qaitun asyifa walau kun mereka duduk di negara yang panas kering ha di panas kita tapi kita punya udara lembap ibu-ibu bukan lembap yang lembap yang macam siput tu ya lembap ni maksudnya lembapnya rutban. Maksudnya kita duduk katulistiwa. Mereka punya angin tu kering. Anginnya panas. Angin pun panas. Ya. So kalau angin pun panas, dengan suasana panas, perempuan pula kena pakai lagi tudung. Kalau mereka nak berhujah, boleh. Tapi mereka tak berhujah. Walam taqa min hunna kalimatul asariyah. Tak keluar dekat mulut mereka itu alasan-alasan eh kalau kita kena strok haba nanti macam mana? tu kita kan. Ha. Oh, kena strok haba ni bahaya ni boleh strok ni. Ah, oh, tak ada. Tak keluar. Kadzalika kanat ummahatuna wa kana nas kata Syekh Syarawi, kalau kamu tengok perempuan asal macam tu, macam tulah nenek-nenek kita. Kita tak tengok generasi yang yang jauh kita tengok nenek-nenek kita pernah tak nenek-nenek kita persoal eh, kita pakai tudung ni ayat berapa eh dalil ni nenek kita tak pernah tak ambil tahu pun ibu-ibu tapi kalau tahu ni tudung itu adalah sesuatu yang wajib dia akan buat dia akan tutup itulah keimanan yang ada kepada orang-orang tua ya, yang bukan berdasarkan kepada akal sahaja tetapi itulah agama bila sebut agama wajib pakai tudung macam tu. Okey, sangat mudah. Lam tatashaddaq wahidatan qailatan, اقنعوني بضروره هذا amr. Dia kata tak ada pun seorang yang bangun dan tanya. Wahai Nabi, boleh tak bagi satu sebab? Kenapa kami kena pakai tudung? Ha. Seorang tak ada tak ada seorang pun yang tanya apa hikmah ya kalau kita pakai tudung perbeza uh, kajian mendapati macam-macam oh, dia punya uh, bentuk dalil nak mewajibkan pakai tudung tu tak ada tak ada yang ber bertanya bertanya begitu walam taluz ihdahunna bit tahurri tahriyah wa intilaqiya ila ghairu zalik mimma amalthu syayatin ala abnaul hadz zaman al, -al mankubi kata dan tidak ada pun seseorang daripada mereka yang menyebut tentang kebebasan yang mula mengeluarkan suara-suara yang yang tidak sedap kecuali apa yang berlaku pada hari ini tadi mak mak kita kan tak ada tanya apa-apa langsung tapi anak-anak dia benar uhadaz zaman iaitu anak-anak generasi zaman ini syaitan telah menye menyelewengkan mereka dengan untuk bertanya pelbagai soalan sebelum melakukan perintah daripada Allah Subhanahu wa taala yakfihunna an al amr dikata cukup dengan satu perkataan apa ayatnya falyadribna ayat Quran tu dalam surah an-nur ayat 31 kalimahnya satu ibu-ibu fal yab ribna. Kita tulis sikit. Eh. Kalau boleh sebut yang ni pun nak tiga okey lah. Fal yab ribna. Eh, apa ni tak boleh buka ya? Salah bahasa Muhammad. Kita tengah yang licin. Ah, Jadi kalau orang tanya, apa ayat yang mewajibkan kita pakai tudung ni? Fal Yab Ribna Fal Yab Ribna -rib Fa ini maksudnya maka So dalam bahasa Arab walaupun fa satu saja, tapi maksudnya sesuatu yang kamu kena buat lah. Ha, sesuatu yang kamu kena lakukan. Resolusinya apa? Keputusannya apa? Selepas pada fa, biasanya ada satu perkara, satu benda yang kamu kena ambil perhatian lah. FAH YADRIBNA LAM di sini ialah LAMUL AM. LAM AM iaitu LAM perintah. adalah perintah yang membawa maksud kepada perintah pakai tudung adalah wajib. Okey. Perintah pakai tudung adalah wajib kerana apa? Allah suruh. Disuruh. Maka pakailah. Ya. Maka wajiblah ke atas kamu untuk apa? Melabuhkan. Ya beribna okay, na dulu. Na ini ialah suatu yang ada khas untuk perempuan. Domir yang khas untuk perempuan. Okay. Perbuatan yang disuruh untuk kita lakukan ialah ya duribna iaitu labuhkanlah kerudung kamu. Labuhkanlah tudung. Dalam bahasa Melayu sebut kerudung lah. Dalam bahasa Melayu lama dia panggil kerudung kamu. Labuhkanlah tudung kamu ya, sehingga nanti barulah disebutkan sehingga belahan-belahan dada. Tapi dengan satu perkataan ini sudah uh, kita kata apa? Dah blok dah segala persoalan. Tidak ada persoalan lagi yang ditanyakan oleh mereka kerana Mereka dah faham. Ayat faliyadurikna. Hmm. Okey. Jom, kita tutup balik. Okey, setakat ada persoalan. Boleh? Kita jalan lagi eh. So, ayat yang pertama itu fal sudah menyebabkan mereka berasa yakfina. Dah cukup dah. Puas hati sungguhlah. Dengan arahan itu manzilun indal min indal haqi subhanahu wa ta'ala. Yang mereka merasai bahawa ini adalah kebenaran yang telah turun daripada Allah kepada umat manusia. Cukup. Kalau yang datang dari Allah ibu-ibu, baik ke tak baik? Yang datang dari Allah. Tak berani pula nak cakap ke? Dia ada pemahaman itu. Yang datang dari Allah semuanya baik walaupun panas, betul tak? Walaupun banyak sikit lah kan kena beli. Um, kalau budak-budak nak naik sekolah ni, kalau budak lelaki, um, baju seluar dengan tai. Perempuan tak pakai tai kan? Perempuan tak pakai kan? Okay. So, perempuan mesti ada lebih daripada lelaki, baju, kain dengan tudung. Jadi, kalau kita nak nak bagi, nak tanya, eh, banyak kos perempuan ni kan? Lebih sikit daripada orang lelaki Mutarak ni, ni kira membazir ni kan Tidak Sebab walaupun dia nampak macam Kena banyak lebih belanja Panas ya? Banyak benda yang kita perlu lakukan Berbanding dengan seorang lelaki Tapi sebab datang dari Allah Semua yang datang dari Allah Semuanya baik belaka Semuanya elok belaka Maka itu yang ada di dalam keimanan mereka manzilun sesuatu yang turun daripada Allah yang benar maka semuanya baik waja min fawqis samawat quran ibu-ibu dia turun daripada atas lagi daripada tujuh petala lagi subhanallah kita baca quran kita pernah rasa tak quran tu Subhanallah. Quran tu adalah sesuatu yang disimpan, diturunkan daripada loh mahfuz ke langit bumi. Sesuatu yang bukan biasa. Sesuatu yang luar biasa. Mu'adizat ni, sesuatu yang harikul ada. Diturun daripada mana? Daripada tujuh, lebih tinggi lagi daripada tujuh petala langit. ليحركوا ذلك المجتمع fi في اتجاه Allah, الله ويمكت ما عدا ذلك مقتا yang mana satu ayat tadi turun daripada tujuh petala langit yang akan datang menggegarkan masyarakat. Menggegarkan seluruh manusia yang hidup di atas muka bumi ini untuk semuanya bergerak mencari reda Allah. Kita kan ibu-ibu, kita buat semua yang Allah suruh ni untuk apa? Buat sebab rasa tak sedap ke ataupun buat untuk cari reda Allah. Dan itulah perintah yang Allah suruh kita buat untuk kita mencari kerebaan daripada Allah dan jauh daripada murka Allah. Apa Allah suruh? Allah suruh melalui perintah Nabi yang mana datang dengan wahyu Allah menerusi Al-Quran dan Al-Hadis. ونحن إذا أردنا أن نعيد تجربة بنفسية النجاح الذي حققه المسلمون الأوائل فلا بد من تهيئة الأسباب لهذا النجاح la budda ayyakunu jihazul istiqbal mu'afi min atbi hatta yanfa'ilu bi isyaratil irsal bi sahihah dia kata kalau kita nak tengok lagi bagaimana uh, rahsia kejayaan orang zaman dahulu ini kita boleh tengok mereka ini benarnya ya, mereka punya keimanan kepada Allah dan Rasul. Izan, okey? Maka sekarang ni Syekh nak bagi tahu لا بد مستي ان يكون موجه اليهن هذه الاحكام والتعليمات الالهيه يتمتعن بالقوه الايمانيه ال Okay. So dia kata, macam mana kita nak men men mencontohi sejarah yang telah kejayaan daripada sejarah yang telah terbina oleh umat zaman dahulu, bagaimana mereka menuruti hukum-hukum taklimat-taklimat ilahiyah tak mungkin akan berlaku kecuali dengan kekuatan keimanan dan kekuatan kekuatan uh, ke apa nama pemikiran allati kanat alaiha fudliyat alislam alawaliyat biqadri tafawut fi hadhihi alquwwat alimaniyah yakun tabayun wa ikhtilaf fi sebab tu mereka itu punya hasil ataupun apa yang berlaku pada diri mereka berbeza dengan apa yang berlaku pada zaman ini kerana apa intilak dia ataupun uh, punca kuasa sumber kekuatan mereka bukannya mereka uh, pandai uh, bijak teknologi maju dan sebagainya tak kekuatan mereka apa kalau kita tengok bagaimana kekuatan umat Islam zaman dahulu yang boleh menjadi rujukan dunia boleh menawan dunia boleh uh, kekuatan mereka apa dekat dekat mana kekuatan mereka adakah pada strategi perang ataupun kepada apa? Akhirnya kita melihat bahawa Allahu Akbar kekuatan tentera Salahuddin Al-Ayubi dia tanyakan sebelum nak masuk kepada uh, perang dia buat uh, pertanyaan yang kita kata macam interview kepada mujahidin-mujahidin kalau siapa yang ada tinggal solat lima waktu, sila undur. Dia tak nak daripada orang yang nak berjuang nanti, solatnya ada masalah. Ibu-ibu tahu apa yang berlaku? Tak ada seorang pun yang berundur. Maksudnya solat lima waktu settle. Cuba kita buat sikit kat anak murid kita, 40 orang satu kelas tu. Kalau cikgu-cikgu kan? Haa. Melainkan kalau ada yang menipu lah. Tak gerak semua. Bagus pun budak-budak ni. <tuk> Cuba kita buat. Cuba yang eh, tak solat subuh pagi tadi. Ada-ada mungkin kita ambil tekatan-tekatan tiga ya. Ha, pejam mata semua, angkat tangan. Siapa tak solat subuh pagi tadi? Ha, yang tengok cikgu je. Yang lain semua, kena pejam mata. Rasa-rasa semua angkat tangan ke ataupun eh semua angkat tangan. Tak ada angkat tangan ke ada angkat tangan. Ibu-ibu lebih ni. <laughs> Rasanya kalau kita buat dekat KKR pun tak tahu lagi macam mana. <laughs> Betul tak? Oh susah. Masalah solat masyarakat kita pun masalah lagi. Okey. Jadi yang kedua soalan ditanya kepada tentera dia hmm, siapa yang ada meninggalkan solat uh, Qobliyah Ba'diyah. Kalau kita lah, ramai lagi, lagi ramai, lagi ramai ke belakang. Sebab apa? Sunat kan? Bukannya wajib. Tak ada yang bergerak, ibu-ibu. Ya Allah. Ya Allah. Jadi kekuatan mereka tang mana, rupanya bukan pada strategi. Bukan pada latihan, uh, macam mana latihan ketenteraan kan? Yang buat memang, kita kata memang training betul-betul lah. Tapi latihan keimanan. Kekuatan mereka adalah latihan keimanan why not kita hidupkan balik kekuatan mereka. Umat kita yang yang lemah tentang apa? Dia bukan lemah. Lemah sakit, bukan lemah tak tak bersatu ke apa. Lemah iman tu yang sebenar. Lemah iman tu yang jadi tak bersatu, dok nak bergaduh. Lemah iman tu yang, berja, yang menjadikan kita sibuk kepada perkara-perkara hmm. yang tidak bermanfaat. Jadi ibu-ibu, kita boleh tengok apa kekuatan mereka dan kita boleh ambil semula famin human sofa tu tuzi'na iz'anan kamilan li amri rabbiha dan mereka ada sebahagian daripada mereka yang terus ya mendengar apa sahaja perintah yang datang daripada Allah dan Rasul maka mereka bersedia untuk memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala okey Jom kita tengok sedikit lagi. Wa ba'du dhalika namdi qudum quduman li nudhiha suratul hijab al-islami min waqi'il kitab subhanahu wa ta'ala wa sunnatil as-sahihah li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita nak tengok sekadar mana uh, kewajipan kita nak terangkan tentang tang mana yang kita kena wajib surah ataupun keadaan hijab Islam itu. Bagaimana Allah dan Rasul suruh kita buat hijab? Yang pertama, ibu-ibu, ni ada beberapa beberapa ciri lah ya. Ada satu, dua, tiga, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, ada lapan ciri. InsyaAllah kita cuba habiskan. Kita ada lebih kurang dalam, dalam tujuh minit lagi. Lapan ciri hijab Islam. Dia, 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 dia sebut dulu kan Syekh sebut dahulu Sebenarnya orang zaman dulu tak bincang pun Pasal yang berlapan-lapan ni And Bila dapat dengar je ayat Quran Terus semua amal Tak ada persoalan macam mana ya <tuh> Nak pakai tudung bagaimana Tak ada persoalan Tapi zaman sekarang ni Kita perlu kepada perkara ini Kerana uh, ramai uh, yang bertanya-tanya kan Nak pakai bagaimana Baik Yang pertama iaitu Qadar Qadar alladhi yajibu an yasturahu athawb wal muwasafatu zayyul mar'atul muslimah Bagaimana qadar yang wajib untuk ditutup aurat wanita dan apakah ciri-ciri pakaian wanita muslimah okay, Itu nombor satu okay. Dia katakan dalam سوره النور آية 31 وقل للمؤمنات يغضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن الا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن آية ini yang membawa maksud al okay. khumur al khumur bi khumurihin yang membawa maksud al khimar kha mim alif ra al khimar oh, ataupun uh, kita panggil khimar ya orang Indonesia panggil khimar ya awak dah beli khimar tu ha sebenarnya kha jadi khimar iaitu apa maksud khimar yang menutup kepala hmm? khimar ataupun khimar yang menutup kepala wal juyub kan ala juyubi bihinna. Juyub tu apa? Juyub itu maksudnya nahrun. Ha, suatu hujung daripada tengkuk. Juyub itu adalah sini tengkuk dan hujung tengkuk iaitu apa? Belahan dada lah yang kita sebut kat sini. Wal matlub ay yadrib ghita'ar ra'si ala nahri sadri. Ha, Maka dalam bahasa Arab senang kan sebab mereka faham apa maksud khumur tu dan apa maksud juyub tu Maksud khumur ialah tutup kepala Nak tutup kepala di mana? Di atas ini kenamanya kepala sehingga belahan ataupun di hujung kepada uh, leher ini, tengkuk ini Iaitu melupakan permulaan dada Ayuh. So yang ini semua kita kena tutup إن كنا أكثر الدراية منها في <applause> هذا الشيء عرفنا أن الحدود الحجب من أعلى ولكن أي حد أن أين حدوده من أسفل dia kata bagaimana kita nak tahu uh, had hijab tersebut daripada atas tetapi kita tak tahu di manakah hadnya di bawah jawabnya pada ayat ولا يضربنا بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن Ayat ini yang dikatakan bahawa janganlah kamu menghentakkan kakimu sehingga diketahui apa yang tersembunyi daripada perhiasan diri kamu. Benda tu tak nampak tapi kamu Menampakkan, menzahirkan Kesan perkara tadi Ada di dalam perhiasan diri kamu Iaitu apa? Zinatul arujul Perhiasan kaki ha, Perhiasan kaki kita apa? Rantai lah ha, Rantai kaki tu Jangan duduk dalam Tapi kita pula hentak-hentakkan kaki Supaya orang dengar Dia punya perhiasannya Jadi benda yang telah tersembunyi dengan pakaian yang panjang Maka jangan kita cuba untuk me menghasilkan bunyinya Sehingga orang lelaki daripada pandang depan Tercari, oh Kak Yah rupanya Macam tu Sampai tahu dah ha, Kan kita kadang-kadang ada orang yang pakai kasut tinggi kan ha, Tahu dah 5km, 5km punya jauh Kan Tahu dah. Eh, Puan Farah. <laughs> Sebab apa? Tak ada orang lain lah. Memang Puan Farah lah tu makan. yang bunyi ketak-ketak ketak-ketak. Ha, dah tahu dah dia punya signal dia, trademark dia. Jadi tak boleh. Dalam menjadi umat Islam, itu dia punya hat dia. Dia punya atasnya apa tadi? Ni, kepala dan belahan dada. Bawahnya apa? Sampai mana ni? Kita punya aurat kita. Sampai kita berjalan pun jangan sampai menghentakkan kaki sehingga dikenali ataupun diketahui kehadiran kita oleh orang lelaki. Okay? Izan falabuda bimaujibul al ayah sitrul asaqin hatta makanu zinatul minha. Maka dalam ayat ini, subhanallah bila sebut hijab ya ibu-ibu, sahabat-sahabat yang saya kasihi, hijab lebih luas daripada tudung. Okay? hijab bila kan syekh syekh sebut tentang hijab bila masuk hijab ni di manakah hijab hijab maksud ni yang menutupi seluruh badan kalau tudung yang menutupi kepala saja boleh tengok kan kepada ayat tadi saya nak pakai ni sebab ini baca tak keluar sangat tapi tak bagi saya buka jadi hijabista semua tu salah lah ya Salah lah dia punya, sebab ni yang hijabista tu Yang dia buat style tudung kan Sepatutnya dia kena panggil uh, Khimar Khimarsta, <laughs> macam tak sedap pula bunyi dia Dia kena panggil khimar So hijab Mesti daripada atas sampai bawah, sebab tu Ayat ini Okay, hijab Hijab, H-I-J-A-P Hijab dalam masyarakat macam ni dia ada dia punya had dia. Had paling atas dan had paling bawah. Ni atas sekali, ni bawah. So ayat itu bermula dengan khumur. Bi khumur rihin. Iaitu khumur, tadi kita dah baca. Al-khimar, iaitu tudung. Sesuatu yang menutupi kepala. Sehingga mana? Sehingga bawahnya di arjulihin. Arjul. Arjul tu kaki. Arjul tu jangan kamu waliyadribna bi arjulihin. Jangan kamu menghentakkan kaki kamu. Arjul. Jadi apa maksud hijab? Had hijab daripada mana? Had hijab daripada atas kepala sampailah bawah kaki termasuklah yang lain-lain semua ni. Iaitu apa? Uh, apa tu namanya? Buku lali Betis Apa lagi? Peha ah, Semua tu termasuk kena ditutup ditu, Hijab maksudnya tutup Yang perlu di Dihijabi supaya Tidak dipandang oleh Orang yang bukan mahram So di bawahnya, di atasnya Paling tinggi ialah kepala Di bawahnya paling rendah had hijab ialah kaki So di sini kaki Di atas sini kepala kalau khumur saja, ah, bila orang pakai khumur dia tak berhijab. Bagaimana? Dia pakai lengan pendek, tapi dia pakai tudung. Ataupun dia pakai tudung, tapi dia pakai seluar legging. Ataupun dia pakai tudung, tapi dia oh, muka, Masya Allah. 5 kilometer dah nampak dah kan. Wayang apa tu? Apa?

jadi orang pun dia biasa dah dengar di Arab tu pakai jubah. Jadi kalau pakai jubah baru muslimah. Maka dia pun buatlah kan fashion Islami tu pakai mesti jubah kan. Kalau tengok dekat dekat YouTube apa Google kan. Islami pakai jubah. Tapi model dia pakai jubah tak pakai tudung. <laughs> Sebab itu adat. Itu bukan Islam. Jadi biasa orang Melayu pun ada adat juga. Apa adat uh, pakaian orang Melayu? Baju kurung. Tu, tu tak. Tu kat negeri tu. Dan dulu uh, kita punya gubernur kan. Uh, Puan Zeti kita kan. Uh, Datuk Seti kita memang dia sangat a uh, uh, kita kata uh, membawa uh, kita punya adat baju kurung. Subhanallah. Cantik dah tu. Tapi Adik tak pakai tudung kan? Pakai baju kurung. Tapi tak pakai tudung. So, itu itu Melayu ke Islam? Itu baru Melayu. Melayu Islam. So, mana dia pakaian muslimah? Pakaian Islam seorang muslimah? Doktor, bukan doktor eh. Dia bukan doktor. Syah Syarawi ni, ya Allah. Dia, dia, dia tak belajar universiti. Tapi sangat hebat bila Syah Syarawi bercakap, semua orang terdiam. Syiah boleh terima cakap dia. Artis boleh terima cakap dia. Wahabi boleh terima cakap dia. Dia sangat hebat. Kalau dia di Mesir kadang-kadang yang uh, tak semua orang kan boleh terima uh, sistem azhar. Orang pun tanya kepada Syekh Syarawi. Wahai uh, Syekh, kenapa Syekh tak pergi ambil doktor? Tak ambil PhD dekat uh, Al-Azhar? Sehingga nanti Syekh disebut doktor lah kan? Doktor Syarawi. Dia kata, orang orang jawab lah bukan share jawab orang lain kata orang lain kata jawapan dia senang je tak ada siapa yang boleh uh, supervise ataupun bukan apa tu apa jadi mumtahin mumtahin tu maksudnya jadi examiner kan dalam viva kan ada orang yang akan periksa kita punya tesis uh, dia lah yang akan selia kan oh ni tak betul ni tak ada orang yang lebih bijak, lebih tinggi ilmu je daripada Syekh Syarawi sampai Syarawi Syih walaupun dia tak dimasuk universiti pun tak ada orang nak boleh. ni Subhanallah sangat hebat. Ibu-ibu kehebatan dia ni kita tak gali. Kita tak gali. Ada lapan ciri. Ni hari ni baru satu ciri. Baru satu ciri. InsyaAllah sama-sama dalam kuliah muslimat pada bulan hadapan ataupun bulan hadapan adalah kan. Puasa kita ada insyaAllah. Kita akan sambung sebab apa had kedua, ketiga, keempat, Semoga kita punya uh, yang kita nama menutup aurat ini, Menurut in, menutup aurat yang kita rasa macam seperti satu adat ini boleh kita tukar menjadi ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah sangat nak dapat pahala bila kita buat sesuatu kena adat kita dapat dapat pakai tudung je lah tapi kalau tutup aurat kerana ibadah kerana Allah suruh wal yadribna maka di automatik ibadah bila buat ibadah dapat pahala Sepanjang kita Menutup aurat kita Wallah ta'ala alam Terima kasih banyak-banyak Ibu-ibu yang saya kasih Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Saya ucapkan salam Anis Fushabban Dan selamat Menyambut bulan Ramadan. Doakan kita semua dapat Allah berikan kekuatan Untuk salat Memperbanyakkan salat di dalamnya Memperbanyakkan Berbaca Al-Quran Dan diberikan kekuatan Untuk kita puasa di dalamnya Ibu-ibu ada di sana um, Apa tu? kurma Al-Juah dari Madinah. Uh, kurma ajwa daripada Madinah boleh buat stok untuk buka puasa. Uh, ni saya sendirilah, saya sendiri eh, saya sendiri. Bila saya makan tu, uh, rasa macam, eh subhanallah lembutnya. Biasa makan yang dah kering. biasa kita beli dekat pasar-pasar tu, kadang-kadang dah kita makan tu rasa dah sedap dah. Rupanya sebenarnya ada lagi lembut lagi. Sebab apa dia baru. Ha, dia bukan stok lama. So, boleh dapatkan kurma ajwa dari Madinah. Ha, dan kita punya saiz-saiz besar, saiz jambulah, lah, saiz VIP. Dan yang kedua, ha, boleh panjang-panjangkan iklan ni, ha, saya juga ha, membuat ha, kutipan untuk ha, Iftar Yaman. Ha, Iftar Yaman, ha, kita... Macam-macam kan kadang-kadang kita beli kan Tapi makannya uh, sikit saja. Jadi apa kata kita bagi sedikit daripada apa yang kita ada itu Untuk orang Yaman yang uh, sangat sukar kehidupan mereka Untuk berbuka puasa Iftar untuk orang yang lapar ibu-ibu uh, Kadang-kadang kita bagi iftar kepada orang yang dah kenyang Yang kita punya bagi makan tu pun tak termakan Akhirnya buang sahaja Tapi kalau bagi kepada orang Yaman Masya Allah mereka sangat uh, sangat me menghargai dan mereka sangat kekurangan. Uh, biasa kita dah buat, kita dah buat empat tahun dah. Uh, kita akan bagi tiga bentuk lah. Yang pertama, uh, kita masak. Keluarga suami saya masak di sana. Ini kita tak pakai NGO-NGO lain. Eh. Straight terus sebab suami, adik-adik uh, suami yang uruskan di sana. Uh, keluarga saya masak dan terus agih pada orang miskin. Ini yang siap masak. Yang kedua kita buat juga, uh, kita beli tepung satu apa uh, yang satu guni tu tepung semula barang-barang yang minyak dan sebagainya kita bagi kat mereka supaya mereka boleh sebulan tu dia orang boleh makan. Uh, yang ketiga kita bagi juga cash money, eh kita bagi cash money kepada mereka sebab mungkin mereka nak beli ayam kan? Dia nak be nak beli uh, apa lagi? Dia nak beli tuna ke Dia nak beli uh, full Full ni kacang lah kan Nak beli benda-benda yang basah-basah tu Dia boleh beli uh, Dan ada juga orang-orang yang sakit Yang kita bantu Dah 4 tahun kita buat Dan subhanallah memang uh, Kita rasa kita susah ibu-ibu uh, Sebenarnya ada orang yang lebih susah pada kita eh, Mereka kerja seminggu Tak mampu untuk beli seko ayam Kita pagi tadi makan nasi nasi lemak ayam Tengah hari makan kari ayam Malam lagi cakap suami, jom makan chicken chop ni. Satu hari tiga kali ayam. Itu pun kan dia tak habis. Sebab apa? Dia tak lalu dah tengok ayam. Betul. Kalau saya lah ibu-ibu tak lalu dah tengok ayam. Dia kecil makan ayam. Ha, tapi mereka nak beli seekor ayam kerja seminggu. Tak mampu. Allahu Akbar. Sangat kesian. Ini uh, isu uh, kemanusiaan lah yang ada di sana. Dan mereka ramai yang uh, kurang nutrisi. Uh, ibu, uh, ibu dan ayah mertua saya pun selalu juga masuk hospital kerana kurang nutrisi. Ha. Dan itu sebab orang tua kan, dia orang dah lama dah dalam peperangan ni, dah dekat 8 tahun dah ibu-ibu. Dan Alhamdulillah baru-baru ni, kita dah kumpul dah hari tu, dapat buat telaga Yaman. Yang pertama yang kita buat, kita bantu untuk mendapatkan air bersih yang mudah lah. Kalau tidak mereka kena panjat gunung untuk dapat air bersih. Dan Alhamdulillah ada sahabat-sahabat yang telah bantu dan ini yang termisi yang kita akan buat dalam bulan Ramadhan kali ni Terima kasih banyak-banyak ibu-ibu InsyaAllah kita jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita apa? Salat sekali ya